Kursi hilir level tu. Sandar pun sedap. Ada tempat letak tangan. Tempat letak cawan pun ada. Senang ke nak pasang? Jom. Lalu. Dia datang dengan beg bersoni je. Kursi dia boleh tampung dalam 120kg. Macam brother ni. Nak duduk tempat pasir pun tak ada hal. Dia pakai anti-drop. Okay geng, support lah sikit geng. Belanjalah. Comment, follow and share.